Tekan saudara Syahir Sulaiman. Syahir. Lebih kurang saya lah. Ada juga pasangan yang lebih kurang tinggi dengan saya. Tapi kalau dengan Piu Akram tadi memang sama tinggi lah. Cuma kasut dia lebih satu inci daripada saya. Ah. Baik, baik. Baik, boleh ya? Boleh. boleh teruskan perlu teman? Insya-Allah, insya-Allah. Baik, dalam tempoh yang berbaki saya berikan sekitar 7 minit. Boleh, insya-Allah. Boleh. Silakan Saudara Syahir. Syahir Sulaiman, tepukan. Terima kasih kepada Permatang Pau yang memberikan laluan kepada saya. Sama-sama kasih. Saya hormati Batu Buruk yang saya hormati Gombak Yang saya hormati Nantikan 25 hari bulan nanti Tuan-tuan dan perempuan Sedara-sedari yang saya kasih sekalian Alhamdulillah segala puji bagi Allah Tuhan sekalian alam Selawat dan salam ke atas Junjungan besar Nabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam Alhamdulillah Saya diberikan Tugasan yang berat berucap sebagai panel yang terakhir. Habis poin saya telah pun diambil oleh ketiga-tiga panel yang lebih awal daripada saya. Dan diminta pula untuk bincang tentang manifesto pada jam hampir 5 petang. Waktu ni ni waktu habis baca buku, Ustaz Afnan kata tadi. Tapi insya-Allah saya terus Menjawab soalan yang dibangkitkan dan saya kira rakan-rakan seperti saya juga masih lagi keliru untuk memilih mana yang baik, mana yang buruk, BN, PH maupun PAS Gagasan Sejahtera. Dan uh, oleh kerana dalam PRU ini kita akan menyaksikan, Ustaz Afnan, di Permatang Pauh ada berapa penjuru Ustaz Afnan? Di Permatang Pauh? Ya. Yeah. Setakat ini yang diumumkan dua penjuru Dua penjuru? Dua penjuru PAS akan ataupun uh, ya PAS akan bertemu dengan Nurul Izzah Nurul Izzah? Ya Bukannya Pakatan Bukan, bukan Nurul Izzah Untuk makluman tuan-tuan 1978 PAS pernah memenangi Kerusi Parlimen Permatang Pau 2018 insya Allah PAS akan mengambil kembali Kerusi Parlimen Permatang Pau Ustaz Afnan Hamimi Rakan baik saya Dah makan nasi belum? <laughs> Nanti kita saya makan setara mana pun Ginilah saya <laughs> ni <laughs> Bunyi budu sekali Bunyi budu Kita skapa, skapa Tujuh minit minta maaf Kita masih yang sangat terhad Oleh kerana PRU ada pertandingan tiga penjuru Jadi saya nak bawa pada petang ini pertandingan tiga penjuru manifesto boleh tuan-tuan saya sebagai SPR tuan-tuan sebagai pengundi boleh? boleh saya bahagikan kepada tiga pusingan pusingan yang pertama kita bandingkan teras dan juga program yang ditawarkan oleh BN, Pakatan dan PAS pusingan kedua kita akan lihat isu-isu utama ekonomi negara dan rakyat pusingan yang ketiga kita akan lihat aspek pelaksanaan. Kerana apa? Kerana manifesto ini adalah janji. Kerbau dipegang pada talinya, Ustaz Kamal. Betul? Ustaz Kamal, pengungsi tetap pemuda. Orang jiwa besar. Duit pun besar, Alhamdulillah. Kerbau dipegang pada talinya, manusia dipegang pada janjinya. Jadi, bila mana ada orang sebut manifesto, janji, tanya dulu apa jadi kepada janji yang dahulu? Apa pula janji baru? Dan apakah janji baru ini mampu dilaksanakan? BN sebut begitu, Pakatan sebut begitu, Ustaz Khalil sebut begitu, tuan-tuan kena tanya tiga soalan ini. Dan saya nak bantu tuan-tuan sebab saya juga tanya perkara yang sama. Saya dan kawan-kawan download. Kita buka website manifesto BN, manifesto Pakatan, manifesto PAS. BN 220 muka surat ada 14 teras. Pakatan Harapan ada 200 lebih muka surat, ada 5 teras. PAS Gagasan Sejahtera telah memelancarkan peringkat pertama ada 9 teras. Dan insya-Allah esok 23 hari bulan Presiden PAS akan melancarkan manifesto peringkat kedua khusus untuk kumpulan sasar wanita, anak muda penjawat awam, petani belia dan sebagainya dalam konteks pusingan pertama ini saya nak sebut bahawa apa yang ditawarkan oleh BN ada dalam pakatan, ada dalam PAS. Bezanya hanya nama program kuantiti banyak sikit, itu sahaja. Jadi untuk pusingan pertama saya ringkaskan BN 14 trust bersifat inklusif pakatan 5 trust bersifat reformasi dan pas sembilan teras bersifat berkebajikan dan keberkatan. Pusingan pertama ini tuan-tuan kena setuju dengan saya. Saya bagi BN satu markah, Pakatan satu markah, PAS satu markah. Seri 1 1 1. Pusingan yang kedua, isu utama ekonomi negara dan juga rakyat. Yang pertama GST, yang kedua rasuah yang ketiga, monopoli Tuan-tuan dan perempuan Tuan-tuan download dokumen manifesto BN You search Control F Control F, adik-adik mahasiswa tahu sangat ni Control C, Control V, Control F Control X, cut Control F You type GST No result tidak dinyatakan dalam manifesto BN perkataan GST ataupun cukai barangan dan perkhidmatan. Saya kira Ustaz Afnan mungkin Datuk Ahmad Maslan lupa nak pesan kepada Datuk Seri Najib. Isu rasuah tidak dinyatakan kecuali satu ayat mewujudkan kerajaan digital bagi mengurangkan rasuah dan meminimumkan ketirisan. Saya selut kepada pegawai-pegawai SPRM tegas profesional Tetapi jika inilah komitmen kerajaan BN Government caretaker sekarang ini untuk basmi rasuah Anak muda kena tolak barisan nasional Dan yang ketiga monopoli Kartel disebut oleh Timbalan Perdana Menteri caretaker Ini faktor kenaikan harga barang Tidak dinyatakan walaupun sekali perkataan monopoli dan kartel dalam manifesto BN saya nak bagi kosong makah kepada BN, minta maaf. Pakatan berjanji hapuskan JST, hapuskan rasuah, hapuskan monopoli. Satu markah. PAS tawarkan masukkan JST, hapuskan rasuah, hapuskan monopoli. Satu markah. Pusingan kedua, kosong, satu, satu. BN dah kalah, belakang government in waiting. PAS, Pakatan Harapan, seri, dua sama. Macam MU juga. Eh? Pusingan yang ketiga aspek pelaksanaan. Saya orang Ustaz Fadli orang Pasir Mas, saya orang Bacuk Kelantan. Orang tua-tua kata, kalau memilih tempat mandi, pertama teluk, kedua pantai. Kalau memilih pemimpin negeri, pertama elok, kedua pandai. Sebab apa tepuk ni? Pertama elok, kedua pandai. Kompetensi, integriti, al-amin, al-qawi. Ini dalam BN tidak ada. Buktinya defisit. Fiscal deficit dan juga trust deficit. Bukti bahawa BN gagal dari segi kompetensi dan juga integriti Kosong markah Minta maaf sekali lagi pada KJ Kita bagi kosong markah untuk BN Pakatan Harapan berjanji tetapi Menteri Jabatan Perdana Menteri sebut 2013 hingga 2018 ada 92 pemimpin politik disiasat kes rasuah 71 BN 21 Pakatan Harapan 71 campur 21 92 bermakna kosong sifar daripada PAS dan gagasan sejahtera terbukan kepada pimpinan PAS Kelantan Kelantan enam penggal tidak ada rekod rasuah, pakatan rakyat penggal pertama tidak ada rasuah, penggal kedua selepas Tan Sri Khalid digulingkan sudah mula mereka bermain berjinak-jinak dengan rasuah dan sekarang ini pemimpin dalam BN telah masuk dalam pakatan harapan menjadi ketua yang tua dalam pakatan harapan di beliau beliaulah segala amalan politik wang segala salah guna kuasa skandal-skandal berbilion ringgit dasar pensuastaan dasar kronisma nepotisma sekarang ini telah pun mula meresap masuk dalam parti biru cair tuan-tuan dan puan-puan jadi dalam konteks ini minta maaf rakan-rakan dalam pakatan saya mahu beri bukan kosong minus one tolak negatif satu markah kerana tuan-tuan telah pun mungkir janji dan pas gagasan sejahtera Alhamdulillah 19 hari bulan calon-calon yang ditawarkan masya-Allah tabarakallah handsome handsome cantik-cantik kacak-kacak jernih-jernih mukanya tak jadi calon pun calon menantu insya-Allah kita pilih pemimpin yang berilmu berakhlak berkebajikan bersih daripada rasuah nak pilih apa lagi tuan-tuan 9 Mei 2018 Jangan pilih yang biru pekat, biru cair Pilih yang hijau muda Jadi insya Allah pusingan ketiga ini Kosong untuk BN Minus 1 untuk Pakatan Harapan Satu markah kepada PAS Jumlah keseluruhan Jumlah keseluruhan Pihak SPR dengan ini mengumumkan BN dapat 1 kosong, kosong, 1 markah Pakatan Harapan satu campur satu minus satu satu markah dan pas satu campur satu campur satu tiga markah tuan-tuan dan puan-puan. Saya berhenti setakat ini. Jelas pilihan di tangan anak-anak muda. Kita jangan pilih yang dapat markah corok tadi tu. Jangan pilih markah yang telah dapat minus one. Kita pilih markah yang dapat tiga markah Lepas ni you all boleh control C and control V. You copy paste lah my speech. InsyaAllah kita kongsi kepada adik-adik. Rakan-rakan kita naik grab ke. Naik uber. Uber dah tak ada sekarang ni. Main WeChat dan sebagainya. Kongsikan ini. Tiga perkara ini. Kalahnya BN. Kalahnya pakatan. Berbanding dengan tawaran PAS dan gagasan sejahtera. Minta maaf. Dan dalam pusingan kedua saya sangat menanti-nantikan soalan tentang PTPTN, tentang GST, naik harga rumah, rasuah dan sebagainya. Soalan yang berat-berat tu tuan-tuan, yang susah-susah tu beri kepada bakal-bakal yang berhormat kita. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Takbir.